Música Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Syafal Bakrin Haji Suhaili. Dan saya Rofiza Haji Mahmud. Berita-berita utama malam ini. ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam bertitah menekankan ASEAN dan Australia perlu terus bekerjasama dalam menangani cabaran global bagi mencapai matlamat bersama ke bawah Duli Yang Maha Mulia berkenan berangkat ke majlis santap malam gala ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Mu'izzaddin Waddaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairuddin Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam bertitah menzahirkan penghargaan terhadap perlaksanaan Southeast Asia Economic Strategy to 2040 khususnya pelantikan Business Champions and Investment Deal Teams untuk meningkatkan perdagangan dua hala oleh itu Tita baginda ASEAN dan Australia perlu terus bekerjasama dalam menangani cabaran global bagi mencapai matlamat bersama demi masa hadapan yang lebih baik dan lebih terjamin. Kebawah Duli Yang Maha Mulia beritah demikian pada sidang kemuncak ASEAN Australia keempat petang kemarin. Sidang kemuncak tersebut berlangsung di National Convention Centre NCC Vientiane Berangkan mengiringi Kebawah Duli Yang Maha Mulia ialah Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Pengeran Muda Abdul Matin. Dalam titah, baginda juga menekankan bahawa perubahan iklim adalah salah satu cabaran sedemikian sehingga menyebabkan kejadian cuaca ekstrim yang lebih kerap dan melampau, merosakkan infrastruktur dan mengganggu aktiviti pertanian. Memandangkan keselamatan makanan adalah berisiko, Baginda menekankan keperluan untuk bekerjasama rapat bagi membina daya tahan melalui amalan, dasar dan penyelidikan dalam pelbagai industri. Akhir sekali, Kebawah Duli Yang Maha Mulia menyambut baik sokongan berterusan Australia terhadap Pusat Perubahan Iklim ASEAN di Negara Brunei Darussalam yang akan memperkukuh kesiapsiagaan serantau dan tidak balas terhadap kecemasan berkaitan iklim. Pada sidang kemuncak ASEAN India ke-21 juga petang kemarin, ke bawah dunia maha mulia bertita selama lebih satu milenium, negara-negara Asia Tenggara dan India berkongsi hubungan dalam perdagangan dan budaya sehingga menyumbang kepada ikatan persahabatan yang kukuh secara semula jadi. Ia, tidak Baginda, telah menjadi asas untuk memupuk kerjasama Iran bagi menubuhkan perkongsian strategik komprehensif. Memandangkan lanskap global semasa dipenuhi dengan perubahan pesat dan cabaran-cabaran baru, baginda menegaskan bahawa revolusi digital membawa peluang dan risiko besar. Oleh itu, ia amat penting untuk mempersiapkan rakyat menyesuaikan diri dengan perubahan teknologi, terutamanya perusahaan mikro, kecil dan sederhana PMKS yang merupakan jentera inovasi dan pertumbuhan inklusif. Baginda juga menekankan Majlis Perniagaan ASEAN India untuk menganjurkan lebih banyak perjumpaan di antara PMKS di ASEAN dan India. Di samping latihan kemahiran digital, ia akan meningkatkan daya tahan PMKS dan melengkapkan mereka untuk berkembang maju dalam dunia yang dipacu teknologi hari ini. Semalam ke bawah Dulia Maha Mulia berkenan berangkat ke Majlis Santap Malam Gala bagi meraihkan kehadiran Ketua-Ketua Negara dan Kerajaan ASEAN dan Republik Demokratik Timur Leste, pemimpin-pemimpin negara rakan dialog dan tetamu-tetamu khas yang menghadiri sidang-sidang kemuncak ASEAN ke-44 dan ke-45 serta sidang-sidang kemuncak berkaitan. Majlis Santa malam gala dihoskan oleh tuan yang terutama Sonexi Sivanthon, Perdana Menteri Republik Demokratik Red Laos selaku pengurusi ASEAN dan isteri Madam Vandara Sivanthon. Berangkat mengiringi ke bawah Duliang Maha dulia Mulia ialah Yang Teraman Mulia Paduka Seri Pangeran Muda Abdul Matin. Sejurus keberangkatan tiba di National Convention Center (NCC) Vientiane, kebawah Duli Yang Maha Mulia dialu oleh Perdana Menteri Republik Demokratik Lao dan isteri. Majlis juga diserikan dengan persembahan kebudayaan. Kebawah Dulia Maha Mulia hari ini berangkan menghadiri Sidang Kemuncang ASEAN Amerika Syarikat ke-12, Sidang Kemuncang Asia Timur ke-19, Sidang Kemuncang ASEAN Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu ke-14 dan Mesyuarat Ketua-Ketua ASEAN Zero Emission Community ke-2. Berangkat mengiringi ke bawah Duli Yang Mahamulia, Duliantramat Mulia, Paduka Seri Pingiran Muda Abdul Matin. Sidang kemuncak berlangsung di National Convention Center, NCC Vientiane. Semasa Sidang Kemuncak ASEAN Amerika Syarikat ke-12, ke bawah Duli Yang Mahamulia beritita mengiktiraf Amerika Syarikat sebagai rakan kongsi yang dipercayai ASEAN dan menzahirkan penghargaan atas sokongan dan komitmen berterusan Amerika Syarikat. Terhadap usaha pembinaan komuniti ASEAN. Justru Baginda Beretitah menekankan agar segala usaha dapat digandakan lagi untuk terus menyokong perkongsian strategi komprehensif ASEAN Amerika Syarikat dalam bidang-bidang seperti pendigitalan dan perubahan iklim di samping mengukuhkan kapasiti kolektif ASEAN Amerika Syarikat terutamanya dalam teknologi maklumat. ASEAN dan Amerika Syarikat Titah Baginda juga harus komited untuk memperkasakan perusahaan mikro, kecil dan sederhana PMKS melalui inisiatif-inisiatif untuk membina kapasiti PMKS dan membantu pengintegrasian mereka ke dalam ekonomi digital. Penerimaan Statement on Promoting Safe, Secure and Trustworthy Artificial Intelligence dialu-alukan untuk menyokong pembangunan perjanjian rangka kerja ekonomi digital ASEAN.

Ke bawah Dulia Maha Mulia turut mengalu-alukan untuk bekerjasama dengan Amerika Syarikat dalam penyelesaian digital supaya dapat menangani cabaran dengan ASEAN dan Amerika Syarikat boleh mendapat manfaat daripada bekerjasama dalam projek penyelidikan dan inovasi, pengumpulan data dan menerima sokongan teknikal dalam bidang yang disasarkan. Baginda juga menghargai sokongan berterusan Amerika Syarikat terhadap usaha-usaha ASEAN melalui hub penyelesaian iklim dan menggalakkan kerja sama dengan pusat perubahan iklim ASEAN Semasa sidang kemuncak Asia Timur EAS ke bawah dunia maha mulia bertitah, sidang kemuncak tersebut merupakan forum penting yang diterajui para pemimpin untuk memupuk dialog dan kerjasama praktikal serta berada pada kedudukan yang baik dalam menggalakkan multilateralisme bagi menangani cabaran semasa yang mendesak dan meneroka kerjasama dalam bidang berkepentingan bersama. Oleh itu, titah baginda EAS hendaklah terus melaksanakan konsensus yang lalu untuk memastikan rantau lebih berdaya tahan dan makmur. Baginda juga menekankan kesihatan mental tetap membimbangkan. Oleh itu, EAS perlu terus bekerja lebih rapat dan menghasilkan sistem penjagaan kesihatan mental berkesan. Kara itu, baginda merakamkan penghargaan atas sokongan yang diberikan kepada bengkel kesihatan mental EAS kedua yang dijadualkan diadakan pada akhir tahun ini, yang boleh menyumbang kepada pembangunan EAS Joint Action Plan on Mental Health Cooperation. Sementara itu, ketegangan geopolitik berterusan telah dan akan terus mengganggu pertumbuhan ekonomi masa hadapan, terus menguji kredibiliti institusi seperti pertumbuhan bangsa-bangsa bersatu PBB. Oleh itu, EAS boleh memainkan peranan penting dalam memulihkan kepercayaan dan keyakinan dalam sistem antarabangsa. Baginda menambah, EAS boleh menunjukkan kepimpinan dengan menegakkan undang-undang antarabangsa secara konsisten bagi memastikan keamanan, kestabilan dan kemakmuran berterusan di rantau ini dan seterusnya. Pada sidang kemuncang ASEAN Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB ke-14, Kebawah Yang Maha Mulia Bertita menzahirkan ucapan tahniah kepada Tuan Terutama Antonio Guterres, Setiausaha Agung PBB atas kejayaan menganjurkan Summit of the Future dan pemuktamadan Peg for the Future dan seterusnya menegaskan semula kesediaan negara Brunei Darussalam untuk terus bekerjasama dengan negara-negara anggota ASEAN dan PBB dalam menangani cabaran serantau dan global. Dalam menekankan kepentingan menangani perubahan iklim, Baginda menzahirkan penghargaan atas gesaan bagi mempercepatkan pelaksanaan inisiatif Early Warnings for All seperti yang dikariskan dalam Pact for the Future. Kerjasama dengan agensi khas PBB yang berkenaan juga dialu-alukan bagi menyokong usaha-usaha ASEAN dalam mengurangkan kesan akibat iklim. Right hand over the One, two... Meskipun transformasi digital banyak manfaat, Baginda bertitah menekankan keperluan untuk terus berwaspada dan bersiap sedia daripadanya yang turut terdapat ancaman seperti serangan siba dan jenayah siba. Baginda mengalu-alukan lebih banyak kerjasama antara PBB dan Asean untuk meningkatkan literasi digital dan menggalakkan pembangunan teknologi baharu yang bertanggungjawab. And cyber crimes, which we must be Semasa mesyuarat-mesyuarat Ketua-Ketua Asia Zero Emission Community kedua ke bawah Dulia Mahamulia Beretita menggariskan komitmen Jepun terhadap keselamatan tenaga dan pertumbuhan mapan di rantau Asia Pasifik melalui usaha-usaha pengurangan karbon yang memajukan. Dalam hal itu, negara Brunei Darussalam mengalulukan strategi Jepun One Goal Various Pathway kerana mempercepatkan pelepasan sifar yang mengiktiraf keadaan unik setiap negara dalam Azeng dan tahap kemajuan masing-masing dalam peralihan tenaga. Dengan lebih 60% bumi tanah di negara Brunei Darussalam diliputi hutan hujan, Baginda bertitah menegaskan komitmen untuk memelihara alam sekitar melalui tenaga yang boleh diperbaharui di tanah terpinggir dengan pemasangan sistem fotovoltaik berskala besar. Usaha-usaha pemeliharaan alam sekitar merupakan bahagian penting dalam dasar kebangsaan perubahan iklim negara Brunei Darussalam untuk menentukan masa hadapan rendah karbon dan berdaya tahan terhadap probahan iklim Usaha-usaha tersebut titah baginda juga membolehkan negara Brunei Darussalam mengurangkan pelepasan gas rumah hijau sebanyak 14 juta tan karbon dioksida pada tahun 2023 meletakkan negara pada landasan betul bagi mencapai sasaran 20% nationally determined contributions dibandingkan dengan tahap business as usual pada tahun 2015. Baginda mengalu-alukan kerjasama rapat bersama Jepun melalui Asia Zero Emission Center di area bagi mempercepatkan usaha-usaha serantau dalam peralihan tenaga dan turut menggalakkan kerjasama antara pusat perubahan iklim ASEAN dan Asia Zero Emission Center ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzaddin Waddaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairuddin Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam petang tadi berangkat menghadiri majlis penutupan sidang kemuncak ASEAN ke-44 dan ke-45 serta sidang-sidang kemuncak berkaitan dan penyerahan pengerusi ASEAN kepada Malaysia yang berlangsung di National Convention Centre (NCC) Vientiane. Berangkan mengiringi ke bawah Dulia Maha Mulia, Dulia Antraman Mulia Paduka Seri Pengeran Muda Abdul Matin. Majlis penutupan dimulakan dengan ucapan penutupan Tuan Yang Terutama Sonese Sifandon, Perdana Menteri Republik Demokrati Rakyat Lau selaku pengerusi ASEAN. Tuan Yang Terutama menzahirkan penghargaan kepada semua pemimpin yang menghadiri sidang-sidang kemuncak ASEAN ke-44 dan ke-45 serta sidang sidang kemuncak berkaitan akuนำอาเซียนของพวกเฮาก็ได้ย่างมาพร้อมกันกับคณะท่านนายกรัฐมนตรี สอนไซ4000 since the last time was in 2016 and the third time is in 2024 Tuan yang terutama menyerahkan pengerusi ASEAN kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim, perdana menteri Malaysia, melalui penyerahan gavel sebagai simbolik kepada Malaysia selaku pengerusi ASEAN bagi tahun 2025. 2025. Yang amat berhormat menzahirkan penghargaan kehadapan majlis kebawah dunia maha mulia selaku pemimpin ASEAN paling senior dan unggul. Yang amat berhormat juga menekankan isu-isu yang utama bagi Malaysia selaku pengurusi ASEAN di bawah tema inclusivity dan sustainability. Selesai majlis penutupan, Kebawah Dulia Maha Mulia berangkat bertolak meninggalkan Vientiane Republik Demokratik Rakyat right Lao setelah selesai menghadiri sidang-sidang kemuncak ASEAN ke-44 dan ke-45 serta sidang-sidang kemuncak berkaitan. Berangkat mengiringi Kebawah Dulia Maha Mulia, Dulian Teraman Mulia Paduka Seri Pangeran Muda Abdul Matin. Sebelum berangkat balik, doa selamat dibacakan oleh Yang Berhormat Pihin Datuk Sri Maharaja, Datuk Paduka Seri Setia, Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junid, Mufti Kerajaan. hadir di lapangan terbang antarabangsa Watai bagi menyembahkan ucapan selamat berangkat Tuan yang terutama Profesor Dr. Linkam Doang Savan, Menteri Pertanian dan Perhutanan Republik Demokratik Rakyat Lau. Juga hadir Tuan yang terutama Haji, Haji Roslan bin Haji Yaakob, Duta Besar Istimewa dan Mutlak ke Republik Demokratik Rakyat Lau. Persekolahan agama di negara ini telah menyumbang kepada keberkesanan dan kemantapan hidup beragama. Ikuti bahan beritanya selepas ini. Persekolahan Ugama di negara ini telah menyumbang kepada keberkesanan dan kemantapan hidup beragama sehingga sehingga lahirlah anak-anak Brunei yang teguh beriman, taat mengerjakan amal ibadat dan masyarakat Islam yang berpegang teguh dengan ajaran-ajaran Islam menurut ahli sunnah wal jamaah. Perkara tersebut dinyatakan oleh yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Ahmadin bin Haji Abdul Rahman, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri semasa majlis penyampaian sijil bagi peperiksaan sijil Sekolah-Sekolah Rendah Ugama SSSRU tahun 2023 Sekolah Ugama Antarabangsa Jerudong JIS. Saya menyarankan kepada pelajar-pelajar sekalian untuk mengamalkan ilmu pengetahuan ugama yang dipelajari sebagai amalan sepanjang hayat dan benteng pertahanan akidah diri pelajar-pelajar dalam menghadapi dan mendepani ranjau kehidupan yang semakin mencabar. 64 pelajar sekolah agama JIS diraikan pada majlis yang dihasran sebagai pengiktirafan hasil usaha GG para pelajar yang memperoleh pencapaian cemerlang dalam bidang akademik serta penghargaan atas sokongan para ibu bapa dan dedikasi para guru. Majlis berlangsung petang tadi di sekolah berkenaan di Jerudong. Berusaha untuk mencari rezeki yang halal adalah diwajibkan oleh syarak. Namun cukup ataupun tidak rezeki yang diterima itu bukanlah diukur dengan kuantitinya semata-mata tetapi yang penting ialah keberkatannya. Bahkan nikmat keberkatan akan semakin dirasai apabila dimanfaatkan ke arah kebaikan serta digunakan ke jalan yang diredai Allah Subhanahu SWT. Perkara tersebut antara intipati khutbah Jumaat hari ini bertajuk kunci pembuka pintu rezeki panduan bagi memperoleh rezeki yang luas dan berkat ada digariskan dalam Al-Quran dan hadis baginda sallallahu alaihi wasallam antaranya ialah pertama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala yaitu dengan mentaati segala perintahnya dan meninggalkan apa yang dilarangnya kedua bertaubat dan beristighfar Bertaubat ialah meninggalkan perbuatan-perbuatan dosa dan berasa menyesal setelah melakukannya serta berazam untuk tidak mengulanginya lagi. Ketiga, bertawakal iaitu berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan berpegang teguh kepadanya. Keempat, menghubungkan silaturrahim adalah antara sebab-sebab diluaskan rezeki dan yang kelima memperbanyakkan sedekah. Sedekah adalah satu amalan yang ajaib kerana semakin kita bersedekah, semakin Allah Subhanahu wa taala tambahkan lagi rezeki kepada kita. Mesyuarat ASEAN AIPA Leaders Interface kali ke-13 diadakan baru-baru ini sempena berlangsungnya sidang-sidang kemuncang ASEAN kali ke-44 dan ke-45 di National Convention Center Vientiane Republik Demokratik Rakyat right Lau. Menghadiri mesyuaran yang berhormat pihin orang kaya lele setia, Datu Seri Setia Ong Haji Abdul Rahman bin Haji Ibrahim, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Mesyuaran ASEAN IPA Leaders Interface merupakan landasan tahunan di peringkat tertinggi bagi menjalinkan perhubungan serta berinteraksi dan berkonsultasi untuk mengukuhkan kesepaduan dan kerjasama yang erat di antara ketua-ketua kerajaan, negara-negara anggota ASEAN dan Parlimen, negara-negara ahli ASEAN Parliamentary Assembly AIPA. Mesyuarat persediaan bagi Mesyuarat ASEAN AIPA Leaders Interface kali ke-13 telah diadakan antara ketua-ketua delegasi negara-negara ahli AIPA dengan perwakilan negara Brunei Darussalam mengungsikan beberapa input kepada mesej AIPA. Hasil daripada mesyuarat tersebut, mesej AIPA telah dipertimbangkan dan dipersetujui bersama secara sebulat suara. Majlis Perundingan Kampung Ukong mengadakan kerja-kerja kemasyarakatan bagi rumah seorang warga emas Dayang Nafsia Binti Timbul, 88 tahun di Kampung Pengkalan Dong Ukong, daerah Tutong pagi tadi. Antara yang menyertai yang berhormat Awang Haji Muhammad Daniel alias Tekpin bin Yaakob, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Rumah Dayang Nafsiah mengalami kerosakan dan musibah semasa kejadian angin kencang baru-baru ini. Kerja-kerja kemasyarakatan tersebut antaranya mengganti keseluruhan kerosakan struktur atap rumah dan pemasangan siling rumah. Kami melibatkan pekerja-pekerjanya terdiri daripada ahli-ahli MPK, PK, penduduk kampung serta pesarah-pesarah IBDB yang tinggal di Kampung Kong. Dan lihatkan, melihat sendiri uh, sumbutan yang amat menggalakkan atas inisiatif semualah uh, penduduk kampung ahli MPK dan PK dalam sama-sama membantu untuk memasang ataupun uh, memasang zinc yang telah pun disumbangkan oleh pihak syarikat. Inovasi dalam penghasilan seni ukiran kayu tempatan melalui penggunaan teknologi laser mendapat permintaan tinggi bagi pasaran domestik dan luar negara. Untuk mengetahui lebih lanjut, ikuti laporannya bersama Muhammad Wai bin Zakaria. Meskipun baru berusia 23 tahun, namun Muhammad Nur Al-Mustakim bin Muhammad Harun cuba membuktikan usia bukan penghalang untuk memiliki perusahaan sendiri. Kemahiran seni ukiran kayu yang diwarisi dari keluarga memberi kelebihan padanya untuk menubuhkan Laserlab.BN yang menggunakan teknologi laser bagi menghasilkan produk-produk ukiran kayu yang kreatif dan inovatif. Laserlab.BN ini sudah beroperasi selama satu tahun enam bulan yang bermula pada bulan April 2023 tahun lepas modal untuk memulakan bisnes sana datang daripada simpanan wang peribadi di mana saya pernah bekerja di salah satu syarikat oil and gas di negara ini. Produk-produk ukiran kayu yang dihasilkan pula mendapat permintaan tinggi bukan sahaja bagi pasaran domestik, bahkan juga luar negara termasuk Indonesia, Singapura dan Laos. Mesin laser engraving. Fungsinya digunakan untuk mengukir reka bentuk yang halus pada pelbagai jenis bahan seperti kayu dan kaca dan kulit leder. Mesin ini sangat penting untuk menghasilkan ukiran yang tepat. Alat bentuk reka iaitu digital software, fungsinya light button software. Ianya digunakan untuk mendesain ukiran atau mempersiapkan fail-fail untuk customer. Dengan sambutan yang menggalakkan itu, Lazylab.bn berpotensi untuk mengeksport produk-produk ukiran kayu berkualiti dalam skala lebih besar bagi pasaran antarabangsa. Laporan Muhammad Tua'i bin Zakaria untuk Berita RTB. Lebih 120 peserta terdiri daripada pelajar kakitangan Pusat Ehsan Al-Amirah Al-Hajah Mariam dan Sekolah Al-Amirah Al-Hajah Mariam serta sukarelawan menyertai acara Little Champions Day pagi tadi. Acara diadakan di Pusat Ehsan Al-Amirah Al-Hajah Mariam, Kampung Bengkurung pelbagai aktiviti diadakan yang direka untuk menyesuaikan kemampuan para peserta acara ini bukan sahaja menyediakan suasana yang gembira dan menyokong, malah turut memupuk kerjasama, kreativiti dan kesejahteraan fizikal kalangan pelajar dianjurkan oleh pelajar Universiti Brunei Darussalam UBD dengan kerjasama Pusat Ehsan Al-Amirah Al-Hajah Mariam dan Sekolah Al-Amirah Al-Hajah Mariam aktiviti menekankan kepentingan pendidikan inklusif dan menjadi platform agar semua pelajar berpancar bersinar. Majlis Perundingan Kampung Rancangan Perumahan Negara Penaga dengan kerjasama Persatuan Pengakam Negara Brunei Darussalam pagi tadi mengadakan kerja gotong royong membersih kawasan pusat Ehsan Al-Amiral Haja Mariam, Cawangan, Kuala Belain. Usaha ini merupakan salah satu aktiviti kebajikan masyarakat MPK berkenaan yang antara lain bertujuan untuk menyemai rasa prihatin khususnya kepada golongan orang kelainan upaya selain menggalakkan golongan belia melibatkan diri dalam aktiviti kemasyarakatan. Pantai Jerudong Specialist Center PJSC akan mengadakan simposium perubatan rehabilitasi Brunei pada 13 Oktober. Simposium akan menghimpunkan pakar pemulihan terkemuka dari Asia Tenggara untuk berkongsi pandangan berkaitan topik-topik pemulihan utama. Perkara tersebut antara yang dikongsikan pagi tadi semasa sidang media mengenai simposium berkenaan di PJSC. Tujuh pakar dari Asia Tenggara dikatakan akan mengongsikan perkara berkaitan pemulihan. Juga akan diadakan semasa simposium perbincangan aktif bersama penonton dan perbincangan panel tentang bagaimana untuk mengukuhkan perubatan pemulihan dan perkhidmatan serantau di negara ini dan apa yang boleh dipelajari daripada negara-negara ASEAN. Simposium akan berlangsung di PJSC. Uh, Gleneagles Jerudong Park Medical Center JPMC mencipta sejarah dengan mendapat tempat pertama dalam kategori kecemerlangan klinikal berprestij pada sidang kemuncang kualiti IHH ke-9 yang diadakan baru-baru ini di Mumbai, India. Bersaing dengan lebih 80 hospital terkemuka dari 10 negara, Glinikers, JPM JPMC diiktiraf bagi projek peningkatan kualiti berinovatif iaitu Operation Clean Can Reducing Surgical Sign If, If Infections. Projek tersebut dikembangkan sebagai tindak balas kepada peningkatan jangkitan semasa pembedahan ke atas pesakit bagi pembedahan jantung. Penerimaan anugerah ini, menandakan usaha berterusan Gleneagles JPMC dalam komitmen untuk memberikan perkhidmatan penjagaan kesihatan terbaik, memastikan standar tertinggi bagi penjagaan pesakit dan memupuk kemajuan yang mapan melalui takbir urus dan inovasi klinikal.